Jumlah penumpang penerbangan tahun ini disasar terus melonjak kepada 87.8 juta orang, iaitu peningkatan sebanyak 80.6% berbanding tahun 2019. Menteri Pengangkutan Anthony Locke yakin jumlah penumpang dijangka kembali ke tahap pra-pandemik COVID-19 pada tahun depan dengan tahap pemulihan keseluruhan angka penumpang penerbangan bertambah baik. Bagi maksud pengendalian penumpang, lapangan-lapangan terbang di Malaysia telah mengendalikan seramai 109,428,322 penumpang bagi tahun 2019. Pada tahun 2022, jumlah ini telah menurun sehingga 54.8 juta penumpang ataupun 50.1% berbanding bilangan penumpang yang direkodkan pada tahun 2019. Sehingga bulan September 2023, lapangan-lapangan terbang di Malaysia telah mengendalikan seramai 62.8 juta penumpang. Bagi memperbaiki serta meningkatkan lagi pencapaian syarikat penerbangan dalam ketepatan waktu ini, MAFCOM juga akan mengambil tindakan tegas terhadap mana-mana syarikat penerbangan yang gagal mematuhi Kod Pelindungan Pengguna Penerbangan Malaysia.